Hai semua. Okey, baiklah. Hari ini saya nak tunjuk bagaimana hendak menyediakan telur separuh masak dengan menggunakan coffee maker di office anda. Teruskan menonton, okey? Baiklah, perkara pertama yang anda perlu lakukan ialah isi coffee maker anda dengan air. Masukkan pula 2 biji telur. Pastikan telur ini sudah dibasuh dahulu. Untuk hasil yang lebih cantik, jangan masukkan telur melebihi 4 biji. Letakkan kembali teko di tempat asalnya dan start onkan coffee maker anda. Biarkan coffee maker anda seketika sehingga air di bahagian belakang coffee maker habis memenuhi teko di hadapan. Sementara menunggu telur kita siap, bolehlah kita bakar roti dan boleh makan dengan telur nanti. Nampaknya telur kita pun dah siap dan kita dapat lihat air di bahagian belakang sudah habis dan semua dah masuk ke dalam teko. Jadi kita dah ready lah untuk ambil telur kita. Masukkan air paip yang sejuk di dalam teko untuk menyejukkan sedikit telur yang dah siap tu tadi. Masa untuk makan. Baiklah, dah sesudah itu bolehlah kita pecahkan telur dan letaklah di atas, pecahkan di atas roti yang telah kita bakar. Dan kalau nak sedap lagi bolehlah tambah dengan lada hitam ataupun lada sebelah. Okeylah, selamat mencuba. Jangan lupa subscribe dan teruskan menonton video dari saya. Sekian, bye bye.